Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi dalam siri perkongsian saya, pengalaman saya zaman muda-muda dulu tahun 90-an ya. Sebelum ni saya ada terangkan berkongsi pengalaman saya menghadiri majlis tahlil sempena kematian atau kenduri arwah di mana saya ada cerita dalam salah satu majlis tersebut tuan rumah menyediakan buklet surah Yasin yang berserta dengan terjemahannya jadi pada majlis tersebut sementara orang ramai khusyuk membaca surah Yasin bersama-sama beramai-ramai saya pula khusyuk membaca terjemahan terjemahan surah Yasin tersebut dan apabila membacanya saya menemui dua buah ayat yang menyebabkan saya terfikir-fikir eh majlis tahlil sebenar kematian ni macam tak selari pula dengan dua ayat ni dan dua ayat ni bukan daripada mana-mana bahagian dari Al-Quran tapi daripada surah Yasin itu sendiri apakah dua ayat tersebut maka dalam video inilah saya ingin kongsikan dua ayat tersebut ya ini tahun 90-an dulu ketika umur saya pun 20-an menghadiri juga majlis tahlil sempena kematian ya jadi dua ayat tersebut Ayuh sama-sama kita kaji ya dalam video ini. Okey, sedikit poin ataupun info tambahan, video kali ini saya nak mencuba sesuatu yang baru dengan drone saya ini. Di mana drone ini saya akan aa, guna fungsi dia terbang dia sekeliling saya. Ah, dia akan berpusing sekeliling saya. Jadi, bagi sebahagian penonton, mungkin something new, sesuatu yang baru, macam, wow. Atau sebahagian orang lain, macam, eh, pening lah apa ni. Okey, ah, tak apa ya. Saja nak jadikan video ini menarik sedikit. Baik, apakah ayat yang saya masukkan itu? Pertama, daripada Surah Yasin, ayat 70. Tetapi, bermula daripada ayat 69. Di mana Allah SWT berfirman wa ma allamna khusyra wa ma yambaghilah in huwa illa zikrun wa qur'anum mubin dan tidaklah kami mengajarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syair dan tidak selayaknya untuk baginda bersyair apa yang baginda sampaikan tu bukanlah syair tetapi in huwa illa zikrum wa qur'anum mubin itu tidak lain adalah peringatan dan juga al-Quran yang jelas nyata mubin sambung ayat 70 ya apa ya peranan al-Quran itu Apakah yang tujuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacakan menyampaikan al-Quran kepada mereka liyun zira man kana hayyaw wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin supaya ia dapat menjadi di peringatan kepada orang yang hidup. Okey, kepada orang yang hidup dan menjadi uh, hukuman ya, hukuman ke atas orang-orang yang kafir, perkataan ya. Al qawlu al kafirin menjadi uh, kata putus ke atas orang-orang yang kafir. Jadi tuan-tuan dan puan-puan berdasarkan ayat 70 ni Al-Quran ini ditujukan kepada orang yang hidup secara lebih terperinci orang yang jasadnya hidup dan hatinya hidup sebab manusianya ha jasadnya mungkin hidup tetapi hati dia mungkin mati hati dia mungkin bermasalah dan hatinya ada yang hidup yang di mana dengan hati yang hidup itu dia mudah menerima peringatan daripada Al-Quran mudah menerima pengajaran nasihat daripada Al-Quran mudah beriman kepadanya apabila tadabur mudah menerima mudah memahami mudah menerima dan aa, mudah mempraktikkannya ini orang-orang yang hidup orang yang jasadnya hidup hati dia boleh jaga jadi mati yang ni dia tak tak mau baca Quran Aa, tak mahu mengambil iktibar daripadanya, tidak mahu mengambil peringatan daripadanya, tak mahu mentadabur, tidak mahu mempraktikkannya, ya? Jadi, ini yang dimasukkan sebagai menjadi peringatan kepada orang-orang yang hidup. Yang ini, jasadnya hidup dan hatinya pun hidup. Sekarang ini, dalam majlis tahlil sempena kematian, Al-Quran ini dibacakan kepada orang yang telah meninggal dunia. Orang yang telah meninggal dunia, jasadnya mati hatinya pun dah mati. Beza tadi orang yang telah masih hidup, jasadnya hidup, hati dia boleh jadi hidup, boleh jadi mati, boleh jadi bermasalah ke apa kan. Tapi bila orang tu telah meninggal dunia, maka jasadnya mati, hatinya pun mati. Lalu macam mana kita nak menyampaikan peringatan, pengajaran daripada al-Quran kepada dia? So, why are we reading the Quran which is meant to be uh, read, to be given to those who are alive, who his, their hearts are alive, but now we are reading it to the dead, which is their heart is also dead. Jadi, macam mana tu? Ha, jadi, saya fikir-fikir, eh macam tak kena ni, kan? Ya, dan, dan ini ni bukan daripada surah lain lah daripada surah Yasin itu sendiri yang kita biasa dibacakan eh, sempena majlis kematian baik, ini ayat pertama ayat yang kedua pula aa, pada setelah mula-mula dulu kan dulu, mula-mula dulu perbincangan tentang sampai ataupun tidak pahala bacaan surah Yasin kepada orang yang telah meninggal dunia perbincangan tidaklah begitu hangat sebab internet pun tak ada kan tapi lambat-lambat lambat laun -lambat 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 saya mendapat tahu ada perbincangan, ada khilaf lambat ni, sebahagian kata sampai, sebahagian kata tak sampai kan. Bila timbul perbincangan ni saya teringat pula eh, dulu saya baca surah Yasin ni, saya teringat ayat nombor 54 di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman fal yawma la tuzlamu nafsun syai'ah wa la illa ma kuntum ta'malun ta maka pada hari ini yakni pada hari akhirat tidak dah dizalimi satu jiwa sedikit pun wa la jazawna, dan tidaklah diberi balasan illa ma kuntum ta'malun ta kecuali apa yang kalian amalkan dulu jadi berdasarkan ayat ini di hari akhirat kelak syurga atau neraka Allah akan berikan kepada kita berdasarkan amalan kita sendiri bukan amalan orang lain majlis tahlil tu membaca al-Quran membaca zikir-zikir lalu dihadiahkan kepada orang yang telah meninggal dunia itu amalan orang lain meskipun ahli keluarga dia yang menganjurkannya tapi itu amalan orang lain so ayat ini kata amalan orang lain tak tidak diambil kira yang diambil kira ialah amalan orang itu sendiri Okey, kemudian kita lihat di bahagian permulaan ayat, Allah menyebut pada yang bahawa pada hari itu tidak dizalimi satu jiwa sedikit pun. Apa kaitan dengan zalim tak zalim ini pula? Ya, sebab ya. Kita misalkan kehidupan di dunia ni ada dua orang. Seorang nama Ahmad, seorang nama Jamal. Ahmad ni orang kaya, Jamal ni orang miskin. Ahmad ni setiap bulan dia dia bagi sumbangan kepada sebuah pusat tahfiz, mahat tahfiz, RM3,000 sebulan. Setahun jadi RM36,000 tu. Banyak tu dia nak bagi. Sambil-sambil ha, tu dia pesanlah kepada mudir ataupun pengetua pusat tahfiz tersebut. Ha, saya duk bagi-bagi ni dan nanti sebelum meninggal pun saya ah, hibahkan juga yang ni pemberian sebelum meninggal dunia ah, sejumlah wang untuk sponsor supaya mahat tahfiz ni boleh teruskan operasi untuk banyak tahun lagi lah. Jadi sampai-sampai tu bila saya dah meninggal dunia, faham-faham lah ya. Ah, Mudir pun kata, eh faham, faham, faham. Nanti setiap kali budak-budak ni ah, baca Quran, khatam Quran, kami akan doakan agar pahala bacaan Al-Quran itu disampaikan kepada Tuan. Ahmad pun tersenyum lebar. Jamal pula seorang yang miskin. Dia kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Dia tak adalah ilmu yang banyak untuk diajarkan sehingga dimanfaatkan oleh orang dan dia pun mendapat pahala berterusan. Dia pun tak adalah banyak harta untuk dijadikan sedekah jariah. Okay, dia seorang Muslim yang ber... tetapi ya dia seorang Muslim yang bertakwa, menjauhi jauh dosa-dosa besar, melazimi solat berjamaah di masjid dan surau, menjaga ahli keluarganya dengan baik. Dan jadi yang dia dapat hanyalah insyaAllah daripada amalan dia sendiri dan doa daripada anak-anaknya. Dia seorang yang miskin sehingga apabila meninggal dunia, kenduri arwah ataupun majlis tahlil malam pertama pun tak ada bajet nak buat. Tak ada buat langsung pun. Ha, okay. So macam mana ni? Antara Ahmad dengan Jamal di hari akhirat kelak. Apakah Ahmad akan mendapat banyak pahala sebab budak-budak tahfiz duk hadiahkan kepada dia sementara Jamal pula pahala dia yang dia sendiri punya sajalah. Bukankah itu sesuatu yang tidak adil? Ha jadi sebab tu berdasarkan ayat ini ada dibicarakan tentang tidak dizalimi seorang pun kerana bila seorang setiap orang dinilai berdasarkan amalan dia sendiri maka tidaklah akan berlaku Ahmad yang kaya tadi tu dia dapat sponsor banyak orang untuk sampaikan pahala kepada dia lalu dia pun dapatlah masuk syurga. Jamal ni pula yang miskin apa tak ada orang pun hadiahkan pahala kepada dia kan. Yang ada ialah amalan dia sendiri sahaja. Ha. Jadi Ahmad dia mendapat pahala daripada sedekah-sedekahnya kepada pusat tahfiz. Moga-moga sedekah itu ha, ikhlas sepenuhnya, bukan ada udang di sebalik batu. Ah ha, tapi kalau Orang lain yang nak beramal, yang membaca Quran, yang menghafal Quran, kemudian nak dihadiahkan, disedekahkan, dihadiahkan pahalanya kepada dia. Ah ha, inilah masuk ayat ni. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun dia dan setiap orang itu tidaklah diberi balasan melainkan apa yang merupakan amalan dia sendiri. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ya, yang diambil kira oleh Allah SWT di hari akhirat kelak ialah amalan kita sendiri, bukan amalan orang lain. Dan Allah SWT akan berlaku adil dengan setiap orang Allah ambil kira amalan dia sendiri. Ya, sebab kalau macam saya bagi contoh ya antara Ahmad dengan Jamal tu pada zahirnya nampak seperti tidak adil ya. Ahmad yang banyak harta dengan Jamal yang miskin, apakah dengan itu amal Ahmad mendapat banyak amalan yang menjadi sarana kepada dia untuk memasuki syurga ya. Jadi tuan-tuan puan berdasarkan dua ayat ini saya mendapati eh majlis tahlil sempena kematian ini bukanlah sesuatu yang selari dengan Al-Quran. Kenapa masih dianjurkan? Ha, ini perkara-perkara yang saya sendiri dulu terfikir-fikir ya. Saya sendiri dulu terfikir-fikir. Ha, moga tuan-tuan dan puan-puan juga dapat memikirkannya. Bila baca surah Yasin sampai ayat 54, stop sekejap dan tadabur. Sampai ayat 69 dan 70, stop sekejap dan tadabur. Ya, moga-moga dengan itu kita dapat mengambil iktibar dan memikirkan ya tentang majlis tahlil sempena kematian yang lazim kita amalkan. Ini dulu ya bila sedang belajar-belajar kemudian dapat tahu pula bahawa majlis tahlil ni bukan sekadar tak selari dengan surah Yasin. Ini surah Yasin yang biasa dibacakan. Ia juga tidak selari dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, itu yang saya nak kongsikan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.